ada kereta yang pertama sampai. Nak tahu kereta apa? Audi A4. Order cakap kereta ni ada masalah absorber. Sekarang ni kita nak check body roll dia. Lembut ke tak? Jom. So, memang lembut betul lah korang. Penumpang yang duduk kat belakang pun mesti pening kepala. Korang tengok body roll betapa lembutnya. Okay, tak apa. Sekejap lagi kita nak buka absorber dia. Kita nak check compression and rebound dia pula. Korang kena stay tune. Hi guys, kereta Audi A4 kita dah pun buka ke 4 batang absorber. Sebelum kita nak rebuild balik 40% stiffer untuk absorber dia, kita nak check dulu compression and rebound dia. Jom. Reiber Auto. Ingat absorber, ingat Reiber Auto.